is growing in popularity in Malaysia, with increasing number of private local operators as well as Malaysia Tourism Board promoting the sport as an exciting tourism adventure activities and continuously enticing interest, it will increase even more. Today, I'm going to try this activity for the first time at Pusat Rekreasi Area Taman Wetland Putrajaya. But before that, let's check it out about kayaking with Encik Khairil Anwar, the kayak expert from Marina Putrajaya, Sendirian Berhad. Assalamualaikum, Encik Khairil. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. Wah, hari ini cerah ya? Cerah. Okay. Cukup baik. So, mula-mula sekali, mungkin Encik Khairil nak memperkenalkan diri kepada audiens kita. Okay, saya Khairil Anwar bin Ahmad Kamal, merupakan eksekutif acara dan juga majlis di Marina Putrajaya Sdn Bhd yang merupakan anak syarikat Perbadanan Putrajaya. Okay, jadi pusat eksekutif Putrajaya yang pun berada dekat sini sekarang ni diuruskan oleh Marina Putrajaya Sdn Bhd. Yeah. So, bagaimana mula-mula Encik Khairil menceburkan diri dalam aktiviti kayak ni? Saya mula menceburkan diri daripada di bangku sekolah lagi. Masa tu kita ada kem motivasi dan jati diri. Okay, di Hulu Langat dan mula-mula takut juga nak berkayak. Tapi bila dah mula berkayak tu, dia rasa seronok dan mencuba sehingga ke hari ini lah. Jadi maksudnya sukan kayak ni sebenarnya tidak bahaya. Tidak. Boleh dicuba oleh siapa-siapa saja. Yeah. Mungkin Cik Khairil boleh cerita sikit mengenai kayak, apa sejarahnya, apa jenis-jenis kayak yang ada untuk kita mencuba. Dekat sini, apa yang kita ada dekat sini, kita ada dua jenis. Sit in, bermakna duduk di dalam. Okay, dia ada kokpit. Macam kapal terbang jugalah. Kapal terbang juga kapal, kita ada kokpit. Jadi duduk di dalam, tak nampak kaki. Jadi satu lagi yang terlangkup, terlentang kat sana tu, itu adalah sit on. Jadi duduk di atas kayak. Yang mudah. Okey, so apa bezanya antara sit in dengan sit on tu? Okey, dia ada dua. Kalau sit in ni, kalau puan tengok. Yang ni, ni more pada, kalau nak rekreasi, yang sit on lah. Sesuai untuk rekreasi. InsyaAllah tak terbalik. Kalau terbalik, akan mencipta satu rekod dunia. Okey. Dan satu lagi yang sit in. Ini kebanyakan kalau untuk race, kayak race, digunakan macam inilah. Jadi bagi saya yang tak pernah mencuba, saya perlu mencuba yang mencuba itulah. Yang, kalau yang ni mungkin tak tahulah apa yang berlaku ya. Baiklah Cik Khairil, saya nak tahu sikit mengenai apa ya aspek-aspek yang perlu dipelajari oleh mereka yang ingin mengusaha atau menguruskan juga memberi latihan kepada mereka yang ingin berkayak. Okey. Yang pertama sekali kalau untuk pengendali ni, pertama sekali dia kena ada sijil renang lah. Okay, sijil renang dan dia kena ada bronze medal. Iaitu sijil penyelamat gangsa. Oh, saya ingat kan bronze medal tu macam you kena berlumba macam Olimpik dan penyelamat. Ada berlumba juga tu sebab dia kena menyelamat dalam masa di bawah 3 minit. 3-8 minit lah macam tu. Okey. Dan untuk pengendalian kayak, kita ada sijil kayak bintang 1 dan bintang 2. Dan sijil kejurulatihan. Itu yang perlu ada untuk asas membuka sesuatu tempat tu untuk mengendalikan kayak lah. Tapi yang penting sijil penyelamat tu. Jadi berapa lama latihan tu perlu diikuti? Okey, yang pertama sekali yang penting tu macam cakap tadi, dia pandai berenang. Dah pandai berenang tu dia kena ambil sijil penyelamat lah. Okey, kita ada saya cakap tadi kita ada bronze medal. Itu yang pertama. Dan yang kedua, satu lagi dia ILS, International Life Saver. Dia dalam lingkungan yang itu 2 hari, ya bronze medal tu 6 hari untuk mendapatkan tu. Dan juga untuk sijil-sijil pertahunan kayak tu, bintang 1, bintang 2 dan juga sijil kejurulatihan kayak. Jadi bila dah mendapat semua itu barulah di apa orang kata authorized lah, di-qualify sebagai semuanya daripada Kementerian Belia dan Sukan dan juga MASKA, Majlis Kanu Malaysia. Dari segi penjagaan dan penyelenggaraan kayak tu bagaimana? Susah tak nak menjaga supaya dia lebih long lasting? Kalau ikut kayak ni, kalau dijaga dengan baik dalam 8 ke 10 tahun. Tapi kalau macam macam ni kan, kalau open kena, kita kena tutup dia, kena simpan dalam tempat yang betul. Kalau daripada apa yang menggunakan kayak ni, penyewa, nak naik ke atas, jangan terus naik ke atas. Kita akan hold dulu dia dekat air, jadi dia turun, baru kita tarik kayak tu. Sebab tidak, geseran tu akan membuatkan kayak tu bocor.
Jadi maksudnya mengurangkan berat, berat jisim kayak itulah. Jadi baru bila dah tak ada orang, baru kita boleh tolakkan. Selalunya bagaimana kita nak memilih ciri-ciri kayak, kayak yang bagus, kayak yang sesuai atau yang tahan lasak? Macam mana kita nak tahu? Okey, macam ni kita nak tahu, kalau kita tengok dekat sini, dia ada fiber, ada sekarang ni pun dah ada kayak yang plastik. Kayak plastik tu saya kalau kita dekat tepi-tepi pantai, kayak tu dia transparent, tu kayak yang baru. Mm-hmm. Jadi bila tengok dekat bawah, ikan-ikan, benang. Jadi kat sini kita guna fiber, kayak fiber lah. Mm-hmm. Jadi dia tahan cuaca dan juga tahan lasak. Okay, Cik Khairin, macam orang-orang yang tak pernah berkayak, tak tahu pun pasal kayak, macam saya sendirilah. Okay. So, susah tak nak mengajar dan bagi mereka faham, bagi mereka mengikut peraturan tu supaya tak ada insiden-insiden yang berlaku? Kayak ni dia tak ada masalah, Pak. Sama ada pandai berenang atau tak pandai berenang. Hmm. Boleh, sebab kita gunakan baju keselamatan kat sini. Atau kita panggil buoyancer A. BA. Ada yang panggil life jacket. Hmm. Tapi kalau untuk budak sekolah, kita panggil bahan apungan lah. Benda ni akan tahan dalam 48 jam. Iaitu mana 2 hari lah. Kalau apa-apa hari ni, 2 hari kemudian kita ambil balik. Kita nak test baju ni macam mana, contohnya lah. So, dari segi aspek-aspek yang lain, yang mungkin step-step yang perlulah bagi mereka yang ingin belajar kayak. So, ada berapa step yang perlu diikuti? Okey, yang penting sekali, baju tadi macam saya cakap tadi. Lepas tu, kita ajar macam mana dia nak pedal. Sebab kayak ni, dia ada 2 blade. Okey, katakan kayak single, kita senanglah kita nak tunjukkan dia, kayuh dia, cara kayuhan. Kalau yang kayak double tu, takut dia bersilang. Nanti dia lawan pendang pula. Jadi kita tunjuk dulu cara-cara dia. Walaupun dia tak pernah berkayak sekalipun, kita akan tunjukkan dia macam mana cara berkayak. Jadi kalau mereka nak pergi lebih lanjut lagi untuk mengetahui tentang kayak, mungkin nak jadi expert macam Cik Khairin, okay, apakah latihan-latihan yang perlu mereka ikuti? Okay, macam saya cakap tadi, pertama sekali diorang kena kenal kayak tu dulu. Mereka kena kenal kayak. Macam bahagian-bahagian kayak, kenapa kayak tu dia melengkung, ada hal, kita panggil hal, macam kapal juga, supaya dia boleh menolak air dan juga arus. Bila dah kenal kayak tu, baru kita buat water confident bagi dia. Jadi bila dia dah confident dengan air, selain daripada asas renang tadi tu, okay, jadi baru kita dudukkan dia dalam kayak, okay, cara dia pedal. Ataupun kita tolak je kayak tu, pandai-pandai dia balik sendiri. Jadi dia confident dengan diri dia, dia akan terus pandai berkayak sendiri. Oh, suspend jugalah ya. Dari segi industri pelancongan kita sendirilah, bagaimana demand untuk aktiviti kayak ini daripada apa ni, pelancong di dalam dan juga di luar negara? Okay, kalau ikut demand dia, kalau ikutkan sebelum ini, 2 bulan yang sudah, kita banyak pelancong daripada Oman, daripada Arab Saudi dan juga daripada Jepun yang datang dekat sini. Jadi daripada Arab ni, dia kurang dengan air sebenarnya, aktiviti air. Jadi bila datang sini, bila dia tengok ada kayak, ada kanu, tu beza kayak dan kanu. Jadi diorang berminat macam mana nak merasa berkayak ni, sebab tempat diorang ada yang tak ada. Jadi kalau datang sini, jadi demand dia tinggilah, amat tinggi. Dari segi permintaan dari dalam negeri sendiri, dari dalam negara kita? Okey, dalam negara kita juga, kebanyakannya daripada student-student. Student-student rekreasi datang sini buat lawatan kawan-kawan, tengok ada kayak, don't test kayak. Walaupun tak pernah berkayak, don't try juga kayak tu. Okey. Sekarang ni kita tahu yang untuk menjadi seorang pengendali kayak yang baik, selain daripada mempunyai qualification lah, sijilan semua dah cukup, apakah lagi aspek-aspek yang mereka perlu ada dari segi karakter ataupun dari segi apa ni, attitude lah. Okey, yang paling penting mesra lah. Mesra pelanggan, mesra rakyat. Satu lagi, kita kena give and take dengan customer macam mana. Okey, kalau dia kata tak boleh, kita cuba nak bolehkan dia juga. Kan? Kalau kata dia tak boleh berkayak, kita cuba bolehkan dia, yakinkan dia dengan apa yang kita ada. Jadi kena sabar, banyak kena sabar. Tak boleh garang-garang lah. Garang orang takut. Lari pula nanti kan. Dan anggap dah macam dah kita takut. Dah kenal customer tu macam kawan lama lah. Dan kita berborak dengan dia, datang-datang terus. Macam mana bang, nak berkayak ke, nak apa ke? Tak pandai berkayak, kita ajar. Jadi mereka pun lebih selesa lah. Lebih selesa. Okay. Akhir sekali Cik Khairil, apakah tips, mungkin nasihat atau tips lah kepada para pelajar di luar sana yang ingin menceburi bidang ini? Mereka dah ambil kursus dalam bahagian pelancongan dan hospitality. So mungkin mereka tengok, oh menarik, saya nak jadi macam ni. Saya tak naklah kerja di hotel saja. Mungkin saya nak explore lebih lagi daripada dalam bidang adventure tourism ni. Jadi nasihat Cik Khairil kepada mereka. Okey, kalau
nak mencuburi dalam bidang air ni, contohnya rekreasi air ni, okey, saya rasa amat bagus untuk masa depan nanti. Okey, yang pertama, walaupun tempat ni tak besar sangat, kayak kami pun agak terhad, tapi dalam satu masa yang panjang, bila mereka dah ada pengalaman mengenai kayak pun semua, mungkin mereka boleh pergi dengan lebih jauh lagi. Sekarang kalau demand tinggi, kayak-kayak di tepi laut. Boleh bina resort, dan dekat resort tu dia ada kayak dia sendiri. Yang penting sekali bila kita berkayak ni, kita puas main dengan air. Tenang je, kita tengok air, kita tenang. Hilang semua masalah, insyaAllah. Okey, dengar tu para pelajar semua. Jadi insyaAllah mungkin selepas ini lebih maju lagi lah industri kayak di Malaysia. Okay. Saya ucapkan terima kasih kepada Encik Khairil kerana dapat memberi banyaklah informasi mengenai sukan kayak dalam pelancongan Malaysia. Okey, yang penting jangan takut dengan air. Itu je. Okay, saya cuba tak takut. Lepas ni saya nak cuba ni. Okey, terima kasih Encik Khairil. Sama. Everyone has to try at least once. If I can do it, what more for young people like you? That's all for now from the Industrial Guidance video by Center for E-Learning and Teaching, Polytechnic Malaysia. Till meet you again. Bye!